Assalamualaikum. Hai, kami dari kumpulan Satu Band. Saya Razif selaku vokalis. Saya Harry, gitaris. Saya Rizal, second gitar. Saya Zack sebagai bassist. Di sini kami ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam dan juga kepada rakan-rakan Facebook kami. Tak lupa juga kepada orang kuat Satu Band, Muhammad Rashidi dan Muhammad Azwan. Terima kasih kepada korang semua yang selalu menyokong Satu Band. Dan kepada otai-otai kami, brother-brother Khalifah, terutama Abang Harry Mala Khalifah. Yeah. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin daripada kami. Satu Band. Hanya ku sang